Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So kita sambung lagi perjumpaan kita pada pagi ini dengan dalam topik yang masih yang sama, iaitu uh, model of substance abuse counselling and treatment. Maksudnya model rawatan dan kaunseling dalam penyalahgunaan bahan. So kita pergi tajuk subtopik yang seterusnya. Okay. Iaitu 12 step facilitation of treatment and self-help group. Kita pergi satu persatu. 12 step ni, self-help group ni, yang ni biasa kita dengar 12 anonymous, 12 step anonymous, founder establish your guidelines to the best way. Jadi 12 apa ni untuk biasa digunakan untuk alcoholic anonymous. Tapi sekarang ni kita lihat bukan saja alkohol, juga digunakan seperti opiate anonymous telah dikembangkan, bukan saja untuk mereka yang menagih alkohol tetapi juga yang terlibat dengan opiate. Baik, kita lihat 12 step ni. So pertama sekali, the program gain enough success to relay the years for other addiction support group to adapt the step to their own needs. Maknanya ini adalah program yang dirangka untuk early years to of the addiction support group to adapt to step for their own needs. Maksudnya dia adalah satu kumpulan support, kumpulan sokongan mereka yang terlibat dengan penagihan. So kalau kita lihat kalau di barat sana, penagihan yang paling banyak adalah terlibat dengan alkohol. Jadi although the 12 step are heavy on spirituality, many non-religious people have found the program immensely helpful. Kalau kita lihat bahawa 12 step ini banyak menyentuh kepada elemen spirituality ataupun kerohanian, unsur-unsur kerohanian, dan ada juga unsur-unsur kepercayaan kepada keagamaan. Tetapi kalau kita lihat, bagi mereka yang non-religious people, mereka yang tidak mengamalkan keagamaan, mereka juga mendapat manfaat, dan mereka mengatakan bahawa program ini ataupun falsafah yang diselitkan dalam ini, treatment ini juga sangat membantu. The language emphasize the presence of God as each participant understand Him, allowing for different interpretation of religious belief. Maknanya walaupun dia gunakan elemen spiritual, iaitu kerohanian, tetapi ia tidak menjurus kepada mana-mana agama. Okay? Tapi dia melihat kepada kepercayaan masing-masing. Dia fokus kepada spiritual ni, baru kita percaya bahawa adanya satu kuasa yang lebih berkuasa daripada manusia dan alam ini ataupun makhluk, maknanya percaya kepada Tuhan. Namun kita lihat bahawa kepercayaan ini dia bergantung dan pentafsiran dia berbeza-beza mengikut kepercayaan agama masing-masing. Because recovery is a lifelong process, there are no wrong way to approach the 12 step as a participant to try to figure out what's work best for the individual needs. Kerana kita kena faham pemulihan ini memerlukan satu proses yang panjang. Jadi tidak ada pun salah kalau kita menggunakan 12 step ini atau 12 langkah ini dan kita cuba cari dan mencari apakah yang terbaik untuk keperluan individu itu sendiri. In fact, most participants find that they will need to revisit some step or really more than one to step at a time. Okay, in fact, most participants find that they will need to revisit some step or even tackle more than one of step at a time. Maksudnya, secara faktanya, kebanyakan peserta-peserta cuba mencari ataupun step-step ni, tentu ada kadang-kadang setengah klien tu dia lebih banyak menggunakan step nombor 1. Ada yang kadang-kadang step nombor 2, dia terpulang kepada individu lah. Ada yang menggunakan step nombor 3 lebih, kadang-kadang ada yang lebih 1, dia bergantung kepada individu. Okay. Jadi the primary focus of a self-help groups is to provide emotional and practical support, offer encouragement to each other, and exchange of information, learn how to cope more effectively. So salah satu fokus dalam kumpulan bantu diri ini adalah
cuba menyediakan satu platform emosional dan satu sokongan yang lebih praktikal, iaitu di mana setiap ahli itu memberi sokongan antara satu sama lain dan sentiasa berubah-ubah maklumat dan dalam berubah maklumat itu dalam proses pembelajaran, iaitu kita belajar antara satu sama lain melalui pengalaman orang lain bagaimana dia mengatasi masalah dia. Jadi dekat situlah yang dikatakan dia learn each other experience. Okay, learn each other experience. Maksudnya dia belajar pengalaman orang lain bagaimana ia untuk coping dia problems. Okay, bagaimana dia nak mengatasi masalah dia. Jadi dia punya matlamat dalam pembentukan kumpulan sokongan yang menggunakan 12 step ini, okay, facilitator ini menggunakan langkah-langkah facilitator rawatan ini melalui 12 langkah ini. Pertama sekali dia punya matlamat adalah abstinence from alcohol and other drugs. Maksudnya dia cuba tak nak lagi terlibat, abstinent, melakukan pantang larang, maksudnya dia tak nak lagi terlibat ataupun tidak lagi mahu terjebak dalam alkohol dan penggunaan dadah tadilah ataupun penyalahgunaan bahan. Jadi steady employment, jadi kalau mereka yang bekerja, mereka boleh menerus bekerja, okay. Dan stable social relationship bagi maksudnya kita stabilkan dalam hubungan sosial tadi itu. Sebab kita tahu kebanyakan mereka yang terlibat dengan gejala-gejala seperti penagihan ini, mereka mengalami masalah dari segi hubungan lah. Kalau macam dengan kalau dia seorang suami, mungkin dia ada masalah dengan paling signifikan adalah isteri dia, keluarga dia. Jadi dengan kita menggunakan masuk dalam kumpulan sokongan ini, kita berharap agar ia menjadi satu platform supaya individu yang terlibat tadi tu dengan penyalahgunaan bahan tu dapat mewujudkan hubungan yang stabil dengan persekitaran sosialnya. Jadi membentuk satu kesihatan dari segi fizikal, okey, kembalikan balik kesihatan yang normal dan emosi yang sihat, emosi yang sihat, improve spiritual strength, menguatkan pegangan dari segi kerohanian dan spiritual seseorang itu, dan dia boleh bertindak ataupun berperilaku sepadan masyarakat yang tidak melanggar peraturan. Itu adalah matlamat utama penubuhan self-help group ini. Jadi kita tengok kepada 12 step dia. Apakah step itu? Dalam define the Alcoholics Anonymous. Dan kita kena faham bahawa Alcoholics Anonymous ni bukan saja sekarang ni digunakan oleh mereka yang terlibat dengan alkohol, tapi apa-apa other drugs, maksudnya apa-apa jenis dadah lain, opiates anonymous, kita dah nampak ada wujud, tapi falsafah dia tetap memegang kepada 12 falsafah ini. So yang pertama sekali, we admit we are powerless over alcohol, that our life had become unmanageable. Maknanya pertama sekali dia kena mengakui, okay, kena mengakui bahawa diri dia, okay, individu, manusia tidak mempunyai kuasa untuk mengawal penggunaan alkohol tadi. Dia kena mengakui bahawa dia memang tidak ada kuasa. Yang kedua, come to believe that the power greater than ourselves could restore us to sanity. Maknanya kita percaya, pertama kita percaya tadi, kita tak ada kuasa untuk mengawal diri kita sebenarnya. Kuasa. Dan kalau kita mengambil ni, biasa kita unmanageable, kita dah tidak terurus. Dan kita percaya ada satu kuasa lagi yang lebih hebat daripada kita untuk kembalikan balik kita punya sanity tadi, kewarasan tadi tu. Dan ketiga, make the decision to turn our will and our life over to the care of God as we understood Him. Maknanya kita sudah ambil keputusan kehidupan kita untuk percaya bahawa Tuhan itu yang lebih memahami kita. Okay, Tuhan yang lebih memahami kita. Jadi make a searching a fearless moral inventory for ourselves. Maknanya kita akan buat mencari inventory yang berkaitan dengan moral, inventory moral yang berkaitan dengan kita nak tengok tahap moral kita. Sebab kadang-kadang kita tak tahu tahap nilai kita. Kadang-kadang kita tidak percaya, kadang-kadang kita tidak percaya pada agama, tidak percaya kepada kekuatan spiritual kita. Kita kena cari moral teori kita sebab kita percaya bahawa ada satu kuasa yang lebih hebat daripada makhluk yang mengawal diri kita. Itu adalah falsafah dia, dan cara yang paling objektif adalah kita membuat inventory yang tertentu untuk melihat tahap moral kita. Jadi
Yang kelima, admitted to God, to ourselves and to another human being, the exact nature of our wrong. Maksudnya, kita percaya bahawa kewujudan Tuhan itu memang ada, dan kita faham bahawa semua manusia melakukan kesilapan. We're entirely ready to have God remove all the defect of character. Mana kita ready menyerahkan, kita menyerahkan kepada Tuhan untuk dia menggantikan kita punya karakter itu dengan lebih baik. Yang ketujuh, humble ask him to remove our shortcoming. Jadi percaya dan yakin dengan rasa rendah diri, kita cuba untuk remove our shortcoming. Shortcoming ni maksudnya kita nak remove tu maksudnya membuang segala kelemahan-kelemahan yang kita ada. Make a list of person we had learned and become willing to make amend to them all. Maknanya kita buatkan senarai-senarai yang kita pernah manusia yang pernah kita sakiti, and then become willing to make amend to them. Maksudnya kita memohon maaf terhadap kesalahan yang kita pernah lakukan. Jadi yang kesembilan, make direct amend to such people wherever possible, except when to do so would injure them or other. Maksudnya kita seboleh mungkin kepada individu yang telah kita buat salah, kita minta maaf lah. Okay? Dan apa-apa yang terjadi pada kita, kita terpaksa terima sebab kita telah buat salah. Mungkin kalau kita terlibat dengan alkohol ni, kita pernah buat salah pada mak kita pernah buat salah dengan adik-beradik kita pernah buat salah dengan pasangan kita. Maknanya kita amendment to such people whenever possible. Maksudnya kita amendment, maksudnya amend tu maksudnya kita akur lah. Kita akur. And then gospel continue to take personal inventory and when we were wrong, promptly admitted it. Maksudnya kita lakukan, buat personal inventory untuk mengenali diri kita dengan lebih mendalam dan kita apa yang kita sudah buat salah tu kita cuba akui. Yang ke-11, soul prayer and meditation to improve our conscious contact with God as we understood Him. Praying only for knowledge, for His will for us and the power to carry that out. Okay. Yang ini setelah kita berpercayai, jadi kita boleh buat sesuatu yang dikatakan sebagai tingkah laku, yang dikatakan sebagai bersifat keagamaan lah. Contohnya kalau tengok kita boleh buat meditation, meditasi, prayer, berdoa, okay, untuk kita meningkatkan kita punya spirituality. And yang ke-12, having had a spiritual awakening of the result of the state, we try to carry this message to alcohol to practice the principle to all our affairs. Maksudnya, kita cuba membangkitkan spiritual kita, okay, dan try to aplikasi dalam kehidupan kita. So secara ringkasnya, 12 step facilitation ni dia adalah berfokus kepada kebangkitan spiritual. Yang mana pertama sekali kita kena akui bahawa memang wujudnya suatu kuasa ataupun Tuhan yang mengawal kita. Kita tidak mampu. Kita kena faham kita ada kelemahan dan kita kena akui kesilapan kita dan kita kena pertingkatkan pengetahuan kita terhadap diri kita, kesalahan kita dan akhirnya kita melakukan suatu ritual ataupun tindakan-tindakan keagamaan yang boleh mendekatkan kita kepada pencipta tadi tu dan akhirnya kita cuba membawa sifat alkohol tadi tu, saya maafkan cikgu, iaitu sifat-sifat kebangkitan spiritual tu dalam kehidupan kita harian. Sentiasa ingat, sentiasa beringat supaya ia akan bersemadi dalam kehidupan kita agar kita dapat menjauhi alkoholik itu. Sebab kita tidak mampu. Dalam berarti kata 12 step ni kita percaya dan yakin bahawa kita tidak mampu. Kita percaya bahawa Tuhan yang mampu mengubah kita, maka kita serahlah diri kepadanya. Serahlah diri kepadanya dan pada masa sama kita mengamalkan. Kita amalkanlah apa-apa yang boleh kita lakukan supaya kita menjadi seorang yang dikatakan individu yang mengamalkan ritual-ritual penyembahan diri kepada Tuhan tadi itu, Tuhan Yang Esa. Itu adalah dia punya yang dipanggil sebagai gist dia ataupun yang kita katakan sebagai intipati terhadap 12 step facilitation of treatment ini. Okay.
So kita pergi ke sini 12 step ni. Okay. Jadi 8 karakter that seem contribute to group success. Ada 8 ciri-ciri yang boleh menyumbang kepada kejayaan grup ini. Pertama sekali, members have shared experience indicates their inability to control their drug and alcohol use. Maksudnya, setiap ahli ini perlu terbuka dalam berkongsi pengalaman dia. Okay. Dan kedua, education is the primary goal of alcohol regulation and membership. Maksudnya education kat sini, maksudnya dalam ini kita menganggap ini ada satu proses pembelajaran. Pembelajaran. So dalam proses ini ada proses pembelajaran. Apa-apa yang berlaku kita anggaplah itu sebagai satu proses pembelajaran. Maksudnya apa yang buruk itu kita jadikan sempadan, yang baik itu kita jadikan tauladan. Okay? Jadi self-help group ni are self-governing. Maksudnya kejayaan sesuatu kumpulan sokongan ini adalah bergantung kepada diri sendiri sebenarnya. Bergantung pada diri sendiri. Kalau ahli itu macam bersungguh-sungguh, berkeyakinan untuk mengubah, maka self-help group ini akan lebih berkesan. Okay, keberkesanan sesuatu itu bergantung kepada ahli kelompok itu sendiri, dan bagaimana dia menguruskan. Jadi, the group place emphasis on accepting responsibility for one behavior. Kat sini lagi, dan setiap ahli perlulah bertanggungjawab terhadap tingkah lakunya. Okay. So dalam grup itu setiap individu itu mesti bertanggungjawab dengan apa tingkah laku yang dilakukan. Ini dikatakan sebagai termasuk dalam ciri-ciri kejayaan sesuatu sesuatu grup tadi itulah. There is but a single purpose to the group. Jadi single purpose to the group maksudnya there is but maksudnya dekat sini maksudnya kita kena faham bahawa kita kena jadikan bahawa dia perlu menjadi kena ada satu tujuan yang tunggal. Maksudnya ada satu tujuan. Maksudnya semua yang dalam ahli itu mesti perlu mempunyai suatu matlamat yang sama. Itu penting. Jadi member is voluntary, keahlian mestilah secara sukarela. Kalau dia paksa susah sikit nak hidup. Jadi dia mesti secara sukarela. The individual member must make a commitment to personal change. Maksudnya komitmen sangat penting setiap ahli untuk berubah. Dan the group place emphasis the anonymity and confidentiality. Maksudnya grup tempat itu perlulah tak perlu nama dan mesti ada kerahsiaan. Mesti ada kerahsiaan. Jadi kalau anonymity ni lebih baik kalau kita tak tahu nama ataupun confidentiality ni perlu kepada nak memastikan keberkesanannya. Tak perlu kita nak hebah-hebahkan. Jadi kita nak tahu grup ini lebih berkesan, dia mesti dipanggil anonymity. Anonymity maksudnya kita tak tahu siapa identiti itu, dan confidentiality. Confidentiality ni penting, maksudnya kerahsiaan. Itu sangat penting dalam kelompok tersebut untuk memastikan kelompok ini berkesan atau tidak. Jadi apakah advantage dia? Okay. Certain dynamic that can facilitate personal growth are more likely to exist in group than individual counselling. Member can learn or relearn important social skill while experiencing a shared sense of purpose and belonging. Maksudnya kita akan, ahli-ahli akan belajar, dia akan rasa belajar daripada pengalaman orang lain. Dan dekat sinilah dia akan, maksudnya dekat sini dia akan bertambahnya sense of purpose and belonging. Dia akan rasa kekitaan tadi tu. Ini kata dia punya advantage. Member have to opportunity to learn about themselves through the experience of other. Maksudnya ahli-ahli berpeluang untuk belajar satu sama lain melalui pengalaman orang lain. To expand emotional closeness and caring that encourage meaningful discourse of the others. Maksudnya bila kita ada pengalaman yang kita rasakan sama, jadi dari segi kerapatan emosi itu lebih bagus dan adanya timbul ambil berat, kasih sayang dan akan mewujudkan sesuatu hubungan yang lebih bermakna. To identify with the struggle for other members. Kadang-kadang kita belajar juga daripada orang yang lain. So kita belajar juga daripada orang lain. Okay. So may lie in a group ability to provide free, long-term, easy access to exposure to recovery related common therapeutic elements. So economically, maksudnya sangat berbaloi, tidak memerlukan kos yang banyak. Meeting are often held to multiple location and time in order to reach the right client.
Okay, based on client base. So client have frequent regular opportunity to enter meeting between individual counseling session lah. So tempat pelbagai, di mana-mana saja kita boleh buat asalkan tempat itu dikatakan sebagai terapeutik. Okay. Apa disadvantages? Apakah yang dikatakan yang kelemahan? Okay. Pertama sekali, kita kekurangan kaunselor yang profesional. So member may become overly dependent on the group. Maksudnya kita tengok ahli-ahli terlalu bergantung kepada grup. Sebenarnya grup ini kita sediakan sebagai sokongan saja, bukan untuk dia bergantung. That member may have and something to get bad advice from other group members. Kadang-kadang ada juga ahli, kadang-kadang boleh juga ahli itu memberi suatu nasihat yang tidak baik kepada ahli-ahli yang lain. That the useful for the groups is limited in time. Kadang-kadang masa yang sangat terhad. Jadi without appropriate modeling from a trained professional, there is the risk that boundaries will be violated, the structure will be lacking, and harm or irritation may result lah. So kalau kita tidak dapat, kalau kaunselor yang mengendalikan self group ni adalah tidak profesional, maka kita tidak ada, klien tidak ada skill ni, maka mungkin boleh berwujudkan jurang, dan boleh mengganggu structure tu, dan mungkin dia akan membahayakan orang lain. Okay. So member may be susceptible to replacing detrimental value, norm, and even behavior with equally detrimental once exhibition and observe. Observe it's a good. Jadi ahli juga akan wujud saling tidak percaya, saling tidak percaya, dia rasa wujudnya susceptible ni, rasa prasangka di atas satu sama lain. Dan apa yang perlu kita tahu, tidak semua orang sesuai untuk terlibat dengan group experience ni. Sebab ada kadang-kadang ada group yang terlalu suspicious, sangat paranoid, dan hostile, suka bermusuhan, dan jiwanya mudah sensitif, kadang tak sesuai untuk group. Boleh menyebabkan pergaduhan. Okay, itu dia 12 group secara ringkas. So seterusnya kita pergi kepada action counselling. Okay, action counselling model. Okay, kita berhenti dulu 5 minit.
Okey, baik. Seterusnya kita sambung sedikit model perawatan dan pemulihan, iaitu kita menggunakan action model, counselling model. Jadi ini adalah model dan dia dipanggil sebagai model counselling tindakan, iaitu is a model that aim to help recover and drive client toward the better self-love. Jadi dia develop of Dustin and George pada tahun 1997. Jadi view counselling is the main stages. Okey, dia ada 3 peringkat utama. So yang dipanggil first stage, second stage and third stage. So pada first stage ni apa yang berlaku? Maksudnya pada peringkat pertama ini, the counselor build a therapeutic relationship, collect relevant information to evaluate the extent of difficult faced by individual. So pada peringkat ini kita hanya membina perhubungan dan kita dapatkan maklumat-maklumat yang relevan untuk kita faham apa yang klien kita lalui, okay, pada peringkat pertama. And then the second stage, the client specify the type of change that is desired with the goal for change and commit to the change. Jadi peringkat yang kedua ni lebih kepada untuk mencari suatu matlamat. Apakah matlamat dia? So mesti mencari pilihan ataupun alternatif ke arah perubahan. And then the last part dipanggil third stage, lepas tu contain some action and strategy that needs to be taken to achieve the desired change. Maksudnya kita contains action ni maksudnya kita cari strategi. Okay? Apakah strategi yang boleh dilakukan untuk dia melakukan perubahan tadi. So kita pergi lebih detail. The first stage, start with emphasis on building a therapeutic relationship with clients. This activity is guided by the use of communication skill as well as the deep understanding by counselor. The counselor use a various type of skill to guide client to self-exploration and understanding. Jadi counselor are encouraged to pay attention to the non-verbal signs the client has shown, link the various concepts that is helping the client focus on the main issue that interfere with their life. Okay, pada first stage ni maksudnya yang paling utama adalah kita membina hubungan terapeutik dengan klien tadi itulah. So kita banyak gunakan micro skill kat sini. Pertama sekali iaitu skill menghadirkan diri dan communication skill untuk kita membina hubungan yang baik. So pada hubungan yang baik inilah kita rasa fasa inilah fasa paling mencabar kerana kita ingin membina kepercayaan atau membina hubungan dengan klien tadi. Dan fasa yang kedua adalah second stage. Second stage ni fokus on identification of specific goal for change with the client that contribute to the discover and reduce the probability of repetition. Mana dekat sini kita cuba fokus apakah matlamat klien. Okay? Apakah matlamat klien, apakah pilihan, apakah spesifik, matlamat yang spesifik yang klien nak ubah. Okay? Sebab kalau kita ada matlamat yang spesifik, lagi mudah untuk menjalani perubahan. Jadi kaya a challenge to build a new perspective, identify the goal and life change. Maksudnya kat sini kita cuba mencabar klien untuk membina satu perspektif baru dan cuba mengenal pasti apakah matlamat untuk dia mengubah kehidupan dia. So the most important part of this stage, the client self-commitment to make a change in their life. Maksudnya kita lihat, kalau kata pada peringkat ini kita nak lihat komitmen klien tu macam mana. Okay? So komitmen klien tu yang sangat penting, sama ada dia bersedia untuk berubah atau sebaliknya. Okay? Dan peringkat yang terakhir sekali adalah third stage. So client begin to take action to meet the desired change in their life. Okay. Jadi pada tingkat ini dia katakan fasa tindakan tadi. Jadi client sudah desire untuk change their life. Jadi this guide direction involve the focus shift from client internal experience to external behavior. Daripada apa ni, internal experience to external behavior. Then the process of the main focus on develop engage the direction of the desired change guide. Okay, jadi dia punya kunci, dia punya fokus adalah kepada dia punya perubahan tingkah laku kepada tingkah laku yang diingini. So dia pada stage yang kedua dia sudah ada matlamat. So tingkat yang seterusnya adalah dia bertindak ke arah matlamat tadi itu. And then it is starting point for individual to develop strategy for change their life to drive change. Maksud
pada peringkat 3 ini adalah dia panggil starting point ataupun titik permulaan untuk dia membina strategi untuk klien itu berubah. Dia live to drive the change. Maksudnya kita bantu klien dan sinilah pada peringkat inilah dia dikatakan sebagai starting point dia. Yang maksudnya titik permulaan untuk klien mengambil langkah-langkah atau membina strategi untuk berubah. Okey. Baik, kita berhenti dulu setakat sini. Kita akan sambung individual drug counselling audit untuk perjumpaan seterusnya. So, kita berhenti dulu setakat ini. InsyaAllah kita akan sambung pada perjumpaan yang akan datang. So, kita tutup kita punya perjumpaan ini dengan tasbih kifarah dan surah As. So, insyaAllah kita akan sambung lagi kita punya kuliah ini pada masa akan datang. Terima kasih semua.